Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kembali lagi bersama channel 1001 Hot Issues, di mana channel ini akan membawakan anda berita-berita politik terkini dalam negara. Jangan lupa tekan butang like, share dan komen. Terima kasih atas sokongan anda semua. Semoga terus sihat dan murah rezeki. Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Muhyiddin masih belum boleh terima kenyataan bukan lagi PM, kata Anwar. Johor Bahru, Datuk Seri Anwar Ibrahim menempelak Pengerusi Perikatan Nasional PN yang didakwa masih tidak boleh terima hakikat bahawa dirinya bukan lagi Perdana Menteri. Ia kerana Tan Sri Muhyiddin Yassin dan sekutu-sekutu didakwa berkempen secara melulu sehingga sanggup mengeluarkan fatwa sendiri mengharamkan pengundi memilih calon PH pada PRK Parlimen Pulai. Anwar yang juga pengerusi PH berkata tindakan berkenaan bukan saja keterlaluan, malah perlu dihentikan. Dakwa beliau pembangkang semakin tiada adab hingga mencetuskan kata-kata nista dalam ceramah mereka.